Salam sejahtera bersama saya Reza Rosla dalam 15 Minit MMTV edisi 23 April 2025. Kita ke berita utama. Setiausaha Agung PKR Dr. Fuzia Saleh mengesahkan isu-isu berbangkit termasuk Kongres Tahunan Parti akan dibincangkan dalam mesyuarat Majlis Pimpinan Pusat MPP hari ini. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup itu bagaimanapun enggan mengulas lanjut adakah perbincangan turut berkisar mengenai keputusan pemilihan peringkat cabang baru-baru ini. Beliau memberitahu satu kenyataan media juga akan dikeluarkan berhubung mesyuarat tersebut. Sementara itu, mesyuarat MPP petang ini turut dipengerusikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Media sebelum ini melaporkan satu mesyuarat MPP parti itu akan diadakan pada Rabu susulan bantahan dan dawaan mempersoalkan ketelusan keputusan pemilihan PKR. Lembaga Zakat Selangor (LZS) mencatatkan kutipan zakat tertinggi dalam sejarah pendehubannya apabila mencecah 1.22 bilion ringgit bagi tahun kewangan berakhir Disember 2024. Ketua Pegawai Eksekutif LZS Muhammad Kaizer Shahari berkata, pencapaian ini menandakan tahun ketiga berturut-turut LZS melepasi paras kutipan dan agihan zak zakat melebihi 1 bilion ringgit. Menurutnya, pencapaian ini hasil kepercayaan lebih 380,000 pembayar zakat dan komitmen LZS dalam pengurusan dana yang telus dan berimpak. Pencapaian ini mendadakkan tahun ketiga berturut-turut Lembaga Zakat Selangor melepasi paras kutipan dan agihan zakat melebihi RM1 bilion. Bukti terhadap kepercayaan berterusan lebih 380,000 pembayar zakat serta iltizam Lembaga Zakat Selangor dalam mengurus dana zakat secara berintegriti dan berimpak. Lembaga Zakat Selangor telah menyalurkan RM1.19 bilion kepada lapan kategori asnaf peningkatan 3% berbanding tahun sebelumnya sebanyak RM1.15 bilion. Sementara itu, sebanyak 1.1 bilion ringgit telah diagihkan kepada lapan kategori asnaf dengan fakir dan miskin menerima bahagian tertinggi iaitu 707 juta ringgit menyantuni lebih 77,800 keluarga menyaksikan peningkatan 19% berbanding 2023. Agihan zakat itu dilaksanakan mengikut lima program pembangunan utama dengan 780 juta disalurkan untuk pembangunan sosial dan 194 juta ringgit bagi pendidikan dalam mencerminkan fokus LZS terhadap keperluan asas dan masa depan asnaf. Calon Peperiksaan Sijil Pelajaran Malaysia SPM 2024 boleh mendapatkan keputusan peperiksaan masing-masing mulai esok. Kementerian Pendidikan KPM dalam satu kenyataan pada minggu lalu berkata calon boleh mendapatkan keputusan peperiksaan SPM 2024 daripada sekolah bermula jam 10 pagi. Menurutnya bagi calon persendirian keputusan peperiksaan akan dihantar melalui pos atau calon boleh menghubungi jabatan pendidikan negeri tempat mendaftar untuk menduduki peperiksaan. Tambah kenyataan itu calon sekolah dan persendirian juga boleh membuat semakan keputusan peperiksaan melalui kaedah secara dalam talian. Kaedah kedua adalah melalui sistem pesanan ringkas SMS untuk mendapatkan ringkasan keputusan peperiksaan SPM. Kedua-dua sistem itu akan diaktifkan mulai jam 10 pagi sehingga 6 petang pada 30 April 2025. Wisma Putra mengesahkan tiada rakyat Malaysia yang dilaporkan terlibat dalam insiden serangan maut di Pahagam Kashmir semalam. Dalam satu kenyataan, kementerian itu berkata pihaknya melalui Suruhanjaya Tinggi Malaysia di New Delhi sedang memantau rapi perkembangan situasi itu. Susulan serangan bersenjata itu berlaku di destinasi pelancongan popular. Sementara itu, ketua kumpulan agensi pencongan dari Malaysia yang berdaftar dengan Suranjaya Tinggi turut melaporkan mereka kini berada di Kashmir dalam keadaan selamat. Media sebelum ini melaporkan sekurang-kurangnya 26 orang terkorban apabila sekumpulan lelaki bersenjata tidak dikenali melepaskan tembakan ke arah pelancong di Pahalgam, destinasi pelancongan terkenal di selatan Kashmir semalam. Apa ya? Ada dengan media mulia Sendang berhas Di media mulia kami memaparkan berita-berita terkini Tepat dan sensasi Menerusi utusan Malaysia dan juga Kosmo Berita-berita berkenaan isu semasa Politik, hiburan, sukan, laporan Pelbagai segmen seperti program diskusi dan bual bicara Korang yang dipaparkan berkonsepkan hmm. pemikiran baharu hmm. Dan suara kontemporan Berdapatkan perkembangan berita semasa Melalui laman web dan juga platform media sosial kami utusan Online dan Kosmo Online Sejak perubahannya pada 1 Februari 1974, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib terus komited memperkukuh agenda kebajikan Islam. Menerusi penganjuran program Ramah Syawal Madani Jalinan Adil Fitri bersama Asnaf yang berlangsung di Dewan Perdana Felda, Kampung Datuk Keramat Kuala Lumpur semalam, seramai 400 Asnaf serta 200 kanak-kanak dari pelbagai latar belakang diraikan dengan meriah Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata sebanyak RM138,000 dana zakat diperuntukkan termasuk sumbangan tunai khas RM200 berserta cenderah hati bernilai RM120 kepada 400 asnaf manakala 200 kanak-kanak menerima duit raya RM50 seorang. Perasaan gembira terharu apabila nama terpilih sebagai jemputan untuk majlis hari raya bersama Mawib. bantuan sewa tu sewa sewa rumah dalam 750 dapat bantuan setiap bulan daripada Mawib sebanyak 400 ringgit yang akan dimasukkan terus ke akaun uh, tuan rumah lah uh, begitu. Then bantuan bulanan dapat 500 bulan. Uh, terima kasih lah gembira sebab ini pertama kali. Uh, ini pun untuk anak saya yang Down Syndrome ada autism apa semua ASD. Ha, saya ambil untuk dia lah ni. Rezeki anak saya, mama ada mama. Saya dapat bantuan anak lah, macam anak pampers, aa, pampers, ubat dia macam tu lah. Perasaan saya aa, gembira sebab dapat apa ni sumbangan, lepas tu dapat duit raya, makan-makan, nah -makan, iya. bantuan aa, rumah dengan aa, apa tu pak? bulanan punya bantuan lah. Ha. Sehingga 21 April 2025, Mawib telah mengagihkan dana zakat berjumlah lebih 314 juta ringgit kepada asnaf menerusi pelbagai inisiatif dan kluster bantuan dalam menyantuni masyarakat yang memerlukan di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan. Antara kluster diberikan agihan bantuan merangkumi pembangunan asnaf 5.44 juta ringgit, pelindungan 8.91 juta ringgit dan perubatan 7.85 juta ringgit serta beberapa kluster bantuan yang lain. Turut hadir ke majlis tersebut adalah Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ewal Agama Dr. Zulkifli Hassan, Pengerusi Mawib Syed Kamaruzaman bin Syed Kabir dan Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM Datuk Dr. Sirajuddin Suhaimi. Lafaz cerai pelakon Edika Yusof terhadap isterinya Nur Hidayah di Mahkamah Rendah Syariah Kuala Lumpur ditangguhkan ke 5 Mei ini disebabkan wanita itu dalam keadaan tidak suci atau haid. Edika 58 tahun yang tidak diwakili peguam berkata permintaan isterinya terpaksa dipenuhi selepas Nur Hidayah tetap berkeras mahu berpisah selain enggan mendapatkan bantuan kaunseling serta pendamai. Sementara itu, Nur Hidayah memaklumkan nekat meneruskan perceraian dan berharap dilepaskan secara baik. Terdahulu, Nur Hidayah memfailkan perceraian pada pertengahan Februari lalu di Mahkamah Sama atas alasan tiada lagi persahabahaman selepas 22 tahun hidup bersama. Hasil perkongsian hidup dua dekad sejak 2003, pasangan ini dikunikan tiga cahaya mata termasuk seorang anak daripada perkahwinan terdahulu Nur Hidayah. Balik ke berita dunia, seorang warga asing mengundang perhatian orang ramai kerana mengamuk dan menjiram badannya dengan minyak masak di sebuah pusat di pusat beli-belah Kalibata City, Jakarta Selatan. Rakaman yang dimuat naik di platform TikTok oleh akaun LV Sukrisni menunjukkan lelaki warga Nigeria itu melimparkan sejumlah barangan makanan ke lantai sebelum menuang minyak masak pada seluruh badannya. Motif kejadian masih belum diketahui dan dia telah ditahan oleh pengawal keselamatan sebelum diserahkan kepada pihak polis untuk siasatan lanjut. Rakaman itu mencatatkan lebih 161,900 tontonan dan menimbulkan pelbagai reaksi. Seorang wanita hamil di Bangkok membelasah perempuan simpanan suaminya hingga mati selepas mengekori kedua-dua mereka ke sebuah resort. Dalam satu rakaman video tular di media sosial, mangsa terbaring di pekarangan resort tersebut selepas pergaduhan antara mereka tercetus trek tercetus ahad lalu. Pelaku yang hamil tujuh bulan dan seorang lagi wanita didakwa mengheret mayat mangsa yang tidak sedarkan diri ke dalam sebuah bilik. Seorang lelaki dipercayai suami kepada pelaku kemudian menghantar mangsa ke hospital berdekatan sebelum disahkan meninggal dunia. Polis tempatan berkata wanita tersebut telah ditahan dan didakwa melakukan serangan sehingga menyebabkan kematian. Kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa, di dalam dan luar negara Semua informasi terkini hanya di hujung jari Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia Segmen Halal Niaga Jamu Makdara JMD Senyam Berhad menawarkan produk tradisi turun temurun yang unik di mana ia sesuai digunakan oleh lelaki dan wanita. Bermula sejak tahun 2004, produk JMD yang berasaskan herba ini memfokuskan kepada penjagaan dan kecantikan secara dalaman serta luaran. Keseluruhan Jamu Makdara. Okey contoh set salin. Okay. Orang akan fikir pasal hanya orang bersalin saja. Betul? Betul tak? Sebab, sebab dia siap bersalin. Sebab dia bersalin. Ah, okay. Tapi sebenarnya produk siap bersalin ni boleh pakai untuk orang yang ada niat untuk menurunkan berat badan. Saya lah tu. Ha. Ah, <laughs> sebenarnya boleh pakai sebab dia memang konsep dia membantu menjaga dalaman wanita. Okay. Satu, yang kedua dia boleh membakar lemak. Betul tak sebab okay. dalam ada lotion. okay? Ada pencuci wanita, ada jamu. So ada rempah mandi So benda-benda ni is actually membantu Mengselingkan diri Berjaya menjual sejuta botol pada tahun 2012 antara produk yang laris di pasaran ialah kopi mak darah, skrap kopi dan set bersalin Ibu Halima. Produk kita, kita tak buha. Kita sangat profesional. Let the product speak by itself. You makan, you rasa the different, you will tell your friend. Your friend makan rasa the different You will tell your friend That's why kita grow That's why kita dah cecah 19 tahun To maintain benda ni Orang buat kerja macam nak lak Boleh hit You boleh hit Tetapi The product quality How effective benda-benda Kementerian Perdagangan Negeri dan Kosari Hidup KPDN akan bekerjasama rapat dengan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM bagi mengeluarkan produk makanan dari Indonesia yang mengandungi DNA babi sekiranya didapati berada di pasaran tempatan. Menteri KPDN Dato Armizan Muhammad Ali berkata pihaknya juga telah mengadakan perbincangan dengan JAKIM untuk memastikan produk berkenaan dikeluarkan segera dari pasaran negara. Sebelum ini, JAKIM mengarahkan peimport menarik balik produk kemakanan Indonesia yang didapati mengandungi DNA babi dari pasaran tempatan. Susulan pengumuman rasmi oleh Badan Penyelenggara Jabinan Produk Halal BPJPH dan Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM Republik Indonesia semalam berhubung penarikan balik produk terbabit. Berdasarkan siaran media rasmi BPJPH, hasil pemantauan bersama dengan BPOM mendapati 11 kelompok daripada 9 produk makanan dikesan mengandungi DNA babi melalui analisis makmal. Berita sukan Sri Pahang tidak rela dibelasah menjelang perlawanan akhir Piala Malaysia berdepan Johor Darul Takzim JDT di Stadium Nasional Bukit Jalil pada Sabtu ini. Kapten Sri Pahang Fadli Syas menegaskan pasukannya akan berjuang habis-habisan walaupun menyedari kelebihan pasukan JDT. Fadli yang juga bekas tonggak Harimau Selatan pada aksi final 2014 itu melihat pengalamannya mampu dijadikan sebagai pembakar semangat untuk mencipta kejutan. Tambahnya, walaupun JDT adalah pasukan serba lengkap dan pilihan utama, Sri Pahang tetap akan bekerja keras dan mengharapkan sokongan padu penyokong Tuk Gajah. Untuk rekod, Sri Pahang tewas 3-0 dan 1-3 kepada JDT dalam dua aksi Liga Super musim ini di Stadium Sultan Ibrahim. Pemain paling bernilai MVP musim lalu Arif Aiman Hanapi kekal menjadi calon pilihan untuk merangkul anugerah itu sekaligus mempertahankannya buat kali keempat berturut-turut pada anugerah bola sepak kebangsaan ABK malam ini. Menerusi pencapaian luar biasa diraih Johor Darut Takzim JDT musim ini, Wakil Harimau Selatan dijangka turut akan menjadi pilihan untuk mengungguli setiap kategori termasuk jurulatih terbaik, penyerang terbaik, penjaga gol terbaik, pemain import terbaik dan pemain piala MFL terbaik. Pada edisi lalu selain diangkat sebagai penerima anugerah MVP, Arif Aiman turut mendominasi empat lagi anugerah lain iaitu penyerang terbaik, pemain muda terbaik, gol terbaik Liga Malaysia 2023 serta berkongsi anugerah kasut emas selaku penjaring terbanyak tempatan Liga Super bersama penyerang Selangor FC Faizal Abdul Halim. Sebagai penonton 15 Minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Kamis 24 April 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya Reza Roslan. Assalamualaikum dan jumpa lagi.